Bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob berkata Akta Dewan Bahasa dan Pustaka 1959 perlu dipinda bagi membolehkan mereka mempunyai kuasa untuk mengambil tindakan kepada pemaju perumahan yang sengaja menggunakan nama asing bagi menamakan sesuatu projek. Beliau berkata pindaan itu perlu dibuat bagi mengelak pertindihan kuasa dengan pihak lain seperti pihak berkuasa tempatan. Ujarnya, kali terakhir Akta DBP 1959 dipinda pada 1995. Itu sudah hampir 30 tahun ia tidak dikemaskini dan diperkemaskan berdasarkan isu semasa. Ismail berharap DBP mengambil langkah pantas supaya akta berkait badan itu dapat dipinda dalam usaha memartabatkan bahasa Melayu. Sementara itu, Ismail berkata dalam usaha memperkasakan bahasa Melayu, beliau mencadangkan penggunaannya dibuat melalui urusan rasmi kerajaan, terutama ketika mengadakan lawatan kerja ke luar negara. Haidi Izzati, Berita FMT.